这是本庙的第一次维塞节庆典，并在2022年。现在这个时去 Kelheim 的高速公路，当你看到这个白色的板，就要开始放慢了，因为就在前面不远。看到这个就是差不多要弯了，超过就要去前面 U turn， 就在这边弯进去，弯进来后一路直走就看到了。来着个庙的主持也都到达了，许多间庙的主持聚在一起，由多位主持来点亮吉祥灯，semua saya akan gunakan bahasa Hokkien aja lah, sebab saya boleh cakap Wai, boleh cakap Wai, okey, okey, cakap Ip-tian-tian sikit-sikit je lah cakap Cina, tak pernah cakap tak pandai Cina, saya tak pernah cakap Cina, cakap Inggeris tu boleh lah, dekat nak makan nasi tengah hari tu tak boleh lah. Pun kau cakap nakap, kau dewa dah 6 tiang nakap. Thank you.
法会之后，有主持用圣水来浴法。有信徒就会来找师父加持。我就带着自己和客户的佛牌，让各位住持帮忙加持。之后把剩下的几千个吉祥灯也亮起，数量有点多，所以有很多信徒也上前来帮忙点亮。2000 years later， 爬到高处，从上面拍下去很美。这里晚上的夜景也好赞。